Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kepada yang baru jumpa channel ni, hai, kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni Cik T dekat dalam bilik studio Cik T sebab kita punya projek hari ni dekat dalam bilik ni. Kalau korang belum tengok, Cik T pergi Ikea hari tu, korang boleh tengok Cik T punya vlog. Cik T pilih barang-barang untuk makeover dalam bilik kerja kita ni. Okay, dekat area sini kan, Cik T akan cerita sekejap lagi dua bilik ni sebelum. And Cik T akan buat part kedua. Ni part pertama lah sebab kita ada barang yang tak cukup. Cik T kena pergi Ikea balik untuk beli barang tu. Baru Cik T akan buat full tour untuk bilik ni. Okay, kalau korang suka video macam ni, jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, without further ado, let's kemas-kemas. So, ni area bilik kerja Cik T. Okay, korang nampak kat sini ni bahagian studio Cik T lah. Cik T buat kerja, packing order semua dekat area sini. And Cik T akan tackle juga dekat area ni. Cuma kita tengah tunggu perabot. Cik T ada beli perabot untuk dekat atas ni. Tapi sebelum tu Cik T kena DIY dulu. Ni dia dekat sini macam ni. Ada rak ni. Atas ni rak ni. Rak ni Cik T akan cabut apa semua. Tapi untuk hari ni Cik T akan makeover dekat area ni. Nampak tak? Dekat area sebelah sini pula ni bahagian Cik T make up lah, bersiap apa semua. Sebab kat sini ada handbag, ada aksesori, ada barang-barang make up apa semua. Tapi keadaan dia macam tak bersusun sangat lah. Ada trolley ni Cik T beli dekat Shopee. Lepas tu ada rak bag lagi kat sini. So Cik T akan keluarkan semua barang ni dulu. Lepas tu Cik T akan letak rak bili tu. Okay, jom kita susun sama-sama. Okay, sofa dia macam ni. Cermin ni Cik T akan sangkut dekat dalam almari bilik tu tau. Sebab kita nak kawasan vanity ni jenis yang bertutup. So bunga ni pun Cik T akan cabut ni, jam semua ni kosong lah dekat area ni. Okay, ni Cik T boleh tarik macam tu je. So Cik T akan let go lah meja ni. Rak ni Cik T akan letak kat bawah kot untuk letak pokok-pokok ke apa kan. Tapi yang ni Cik T akan let go meja ni. So korang, Cik T rasa Cik T akan let go dekat Instagram lah. Korang boleh follow Instagram Cik T. Cik T selalu let go Cik T punya perabot lama dekat Instagram. Yang ni sebenarnya dia warna kayu tau. Tapi Cik T balut dia dengan contact paper marble. So dia matching lah apa semua ni kan. Ni sebenarnya dia warna coklat. Masa tu Cik T memang nak bilik ni tak ada unsur-unsur kayu. Jadinya Cik T tanpa wallpaper. Cermin ni pula Cik T beli dekat Mr. DIY. Lepas tu ni bunga-bunga ni Cik T beli dekat Shopee. Cik T pasang sendiri tau, beli DIY. Okay, barang-barang tu Cik T pindah dekat tepi ni dulu. Nampak tak banyak gila barang.
Cik T dah siap dah kemas dekat area ni. Nak tunggu dia letak putih filem semua, tutup lubang-lubang paku ni. Then kita bolehlah pasang rak bilik tu. Lepas tu Cik T akan susun barang lah. Ada lagi yang macam berhabuk-habuk tu kan. Cik T akan clear kan. InsyaAllah Cik T akan pergi Ikea balik minggu depan. Tunggu lagi Cik T cuti kan. Sebab hari tu nak beli 2 terus tak muat. Jadinya Cik T beli dia punya rak dulu. Pintu dia belum beli lagi lah. Okay, jom. Kita kena tu sementara Cik T nak tunggu lagi Cik T balik untuk dia angkat rak tu ke atas. Jadi Cik T akan kemas dulu yang mana-mana patut lah. Jom. Okay, ni kita orang nak pasang rak Ikea. Okay, baru satu je. Satu lagi dekat bawah. Okay, dekat sini Cik T dah siap tampal dah lubang-lubang paku. Tak nampak kan. Okay, dah siap satu. Ni. Lepas tu nanti kita akan pasang rak yang ni dekat sini. saja kita punya video untuk kali ni. Ini ialah part pertama tau. Jangan lupa untuk subscribe and like video ni. Untuk part kedua, Cik T akan buat part kedua sekali dengan tour semualah. Sekarang jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys at my next video. Bye bye. Assalamualaikum.